over crest, 100. 5 right, 100. 65, 60. 5 left, into. 4 right, 200. 5 right, 60. 5 left, 80. 5 left, 40. 5 right. 6 right, on the curve. 3 left, 40. 6 right, into. 2 left, 60. Over crest, on 70. Long, 3 left, 100. Hairpin right, don't cut. 60. 2 left, 40. Over crest, 60. 6 left. On the gravel, 2 left. 1 right. 2 right. 3 left, 100. 2 left, into. 5 right, on the dirt, 60. 5 right, and 2 left, 100. 1 right. 1 left, don't cut. 5 right. 6 left, 40, on the gravel. 6 right, 130. 5 left, 4 right, 40. 6 left, 80, over finish.